Ya, selamat datang. Order apa? Spicy chicken medulat set besar. Lagi? Cheeseburger ala kad. Lagi? Double cheeseburger set medium. Lagi? McFlurry Oreo. Sekejap eh. Wait. Aiskrim tu rosak lagi ya? Rosak kan? Sorry, aiskrim tak adalah hari ni. Mesin rosak. Daripada pagi tadi rosak. Memang kita tak boleh buat apa. Tak boleh buat apa sebab dah rosak. Mungkin esok dah okey kot. Okey, itu je ke? Okey, saya ulang eh. Spicy chicken medulat set besar. Double cheeseburger ala kad dengan double cheeseburger set medium. Betul? Okey. Semua sekali RM25.50. Wave ke pin? Wave eh. Oh, sorry.